Okay. Alright. So kita lihat pengaruh persekitaran fizikal okay, terhadap kepelbagaian tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar. Okay. Kalau tengok tajuk memang confuse. Tapi sebenarnya sebenarnya apa tahu? Iaitu bagaimana persekitaran fizikal, iaitu macam mana bentuk muka bumi, saliran, kemudian juga iklim, okay, mempengaruhi binatang yang berbeza, tumbuh-tumbuhan yang berbeza. Itu je. Ah kan. Ah itu je beza dia. Jadi kita nak bincangkan yang itu dan baru-baru ini kita telah lihat berkaitan dengan okey iaitu bentuk muka bumi. So bentuk muka bumi ada tanah pamah, kemudian juga ada tanah tinggi. Kita dah tengok dah perbezaan dia tanah tinggi dan juga kita telah tengok tentang pinggir laut. Ah beza betul. Binatang tanah tinggi dengan binatang di tanah pamah dengan binatang di pinggir laut yang memang beza-beza. Tumbuhan pun sama. Tumbuhan di pinggir laut memang beza dengan tumbuhan di tanah pamah dan tumbuhan di tanah tinggi ya berbeza tu. Sangat berbeza. Ya, okey. Baik. Dah macam Indun, ya. Betul. Iya. Ah, jadi hari ini kita nak tengok tentang saliran pula. Kita nak tengok saliran. Emangnya kamu dari Indon ya? Enggak. Saya bukan orang Indon. Saya orang Kelantan. Iya, Kelantan. Apa kegunaan meriam? Kegunaan meriam, meriam ialah senjata. Meriam ialah senjata. Okey, untuk menyerang. Itulah dia sebenarnya. Baik. Kita lihat di sini saliran. Apa itu saliran? Saliran ialah kawasan-kawasan yang mengalir, iaitu seperti sungai dan tasik yang kebiasaannya mempengaruhi jenis dan taburan tumbuh-tumbuhan semula jadi. Okey. Itu Mariam. Mariam nama orang. Meriam senjata. Ryan, jangan kau sampai cikgu halakan meriam tu ke kau. Meriam tu senjata, Mariam tu orang. Okey, baik. Baik. Ingat, saliran terbahagi kepada dua. Saliran ada dua bersaliran baik dan bersaliran buruk. Apa beza dia? Bersaliran baik ni maknanya ialah kawasan yang tidak bertakung air. No. Tak ada. Kalau a bunch of buildings on the water, is it counted as an island or building on sungai? Sebenarnya building on sungai lah. Building on sungai. Itu sebenarnya. Baik. Kawasan bersaliran baik, air dia tak bertakung. Maknanya air dia mengalir. Dan kawasan ini terdapat di kawasan bentuk muka bumi okay, yang beralun. Beralun tu maknanya bentuk dia macam ni. Gini. Tu beralun. Ya, di kawasan cerun bukit, maknanya tepi-tepi bukit ataupun di tanah pamah. So itu bentuk muka bumi yang beralun, pastinya akan ada sungai. Dan kawasan bersaliran baik dan tidak bertakung air adalah merupakan kawasan yang subur dan akan dilitupi oleh banyak tumbuh-tumbuhan semula jadi seperti yang terdapat di kawasan hutan hujan tropika, hutan monsun, kemudian hutan conifer dan juga hutan Mediterranean. Cukuplah tu Cobra. Okey. Dan bentuk muka bumi yang bersaliran baik okey dihuni oleh pelbagai spesies hidupan liar seperti rusa, kijang, mus, badak sumbu, harimau dan juga gajah. So inilah antara contoh-contoh binatang yang ada. Okey, dan juga ada air terjun ya. Kirk Jufel. Amboi cantiknya. Okey. Dan juga rusa, mus. Ini adalah banyak terdapat di kawasan-kawasan yang bersaliran baik. Okey. Itu saliran baik, maksud bersaliran baik. Manakala kalau kawasan yang bersaliran buruk. Satu hari belajar berapa subjek? Tiga cukup tiga. Okey. Baik. So kalau kita lihat di sini, okey, ada yang bertanya, apa beza rusa dan kijang? Rusa dan kijang. Rusa ni kecil.
Okay, kijang. Okay, sebenarnya macam ni. Rusa ni besar, kijang lagi kecil, kancil lagi kecil. Kancil lagi kecil. Ah, okay. Dan rusa kadang-kadang, okay, rusa yang ada tanduk tu jantan. Yang tak ada tanduk tu dia betina. Ah, tapi tanduk dia taklah besar. Dan kalau yang besar ni, ni moose. Ah, ni memang jenis yang besar. Ah, ni memang besar, tinggi, lagi tinggi lah eh. Ah, itu dikatakan sebagai moose. Itu beza dia. Ah, okay. Itu perbezaan binatang tu. Boleh makan, boleh. Boleh. Ah, boleh makan. Dalam BM apa? Sebenarnya dia rusa juga, tapi sebab binatang ni tak ada di Malaysia, okay, tak ada di kawasan Asia Tenggara, sebab tu dipanggil moose. Ah, dia tak panggil musa eh, tak panggil musa. Ah, atuk segala kancil rusa. Ah, boleh lah. Boleh. Ah, rusuh frozen Olaf. Ha, yeah. Baik. Baik. Kawasan bersaliran buruk. Ah, kenapa dipanggil bersaliran buruk? Bersaliran buruk ni merujuk kepada tanah rendah yang sebenarnya sentiasa bertakung air. Ah, okay. Jadi kawasan yang bertakung air akan membentuk kawasan paya air tawar. Manakala di kawasan pinggir laut yang berlumpur akan membentuk kawasan paya paya air masin. Ah, ini contoh paya lumpur ya. Ah, iaitu Weddell Sea. Ah, ini kawasan berlumpur dan kawasan ini sentiasa bertakung air. Dan kawasan ini kebiasaannya sinonim ataupun selalu dikaitkan dengan tumbuh-tumbuhan yang memerlukan air yang banyak serta mampu hidup di kawasan berair sepanjang masa seperti pokok bakau, pokok nipah dan juga pokok pokok mengkuang. Ah, jadi kawasan bersaliran bak buruk ini okay, amat sesuai untuk kehidupan liar yang sinonim dengan kawasan berair seperti buaya, buaya biawak, buaya, memerang, burung syubil dan juga ular. Ah, okey. Okey. Jadi ini yang dikatakan kawasan bersaliran bersaliran buruk. Antara contoh, okey, antara contoh tempat-tempat yang ada di Malaysia untuk hutan paya air tawar dan juga hutan paya air masin. Okey, seperti di Malaysia ada Tasik Bera, Delta Rajang dan Meludam di Sabah. Dan hutan paya air masin banyak terdapat di Teluk Lahad Datu, Teluk Marudu dan juga Kuala Gula. Baik, kamu tahu tak apa perbezaan hutan paya ni? Maknanya kawasan air yang bersaliran buruk ni. Apa beza hutan paya air masin dengan paya air tawar? Ya, betul. Sungai paling panjang Sungai Rajang, betul. Kamu tahu apa beza paya air masin ni dekat-dekat dengan laut? Betul. Paya air masin dekat dengan laut. Kalau paya air tawar, dia dekat mana? Okey, kalau paya air tawar dia dekat kawasan-kawasan pedalaman. Kawasan pedalaman, so itu banyak paya-paya air tawar. Okey, tawar tak rasa apa-apa. Ya, betul. Tawar tu macam air sungai, betul. Okey. Contohnya. Contohnya kalau kita tengok, okey. Mungkin cikgu patut bawa kamu pergi ke tempat tu lah. Kau nak tengok paya air tawar dulu ke paya air masin? Nak tengok paya air tawar dulu ke paya air masin dulu? Mana satu? Nak tengok paya air tawar dulu ke paya masin? Tak kisah. Okey. Tawa. Air tawar. Okey. Kita pergi ke air tawar dulu. Okey. Baik. Yeah, National Geographic. Okey. So, paya air tawar biasanya dia refer kepada Tasik Bera ataupun Tasik Tasik Chini. Dan di manakah Tasik Chini itu? Kita akan tengok Tasik Chini. Di manakah Tasik Chini di Pahang? Chini Lake. Ini dia nampak tak? Tasik Chini. Tasik Chini, okey. Sebenarnya adalah sebuah kawasan takungan air yang besar. Dan dia dikatakan tasik sebenarnya sebab dia tidak bergerak. So ini adalah kawasan
yang dikatakan bersaliran buruk. Ya, ini tasik semula jadi. Tasik Cina. Dan selalu dikaitkan dengan adanya dragon. Kata tasik Cina ni ada apa? Ada apa? Ada naga lah bagai semua kan. Ya, ada dragon. So katanya lah. Jadi, kalau kita tengok adakah di mana-mana tempat yang kita boleh turun untuk kita tengok tasik Cina ni, cikgu? Ya, ada sebenarnya. Kalau kita nak turun, kita boleh tengok, okey, di beberapa tempat seperti kita boleh, mungkin kita boleh turun di sini untuk kita tengok. Ya. Naga tu wujud kah? Okey, inilah dia contoh. Ya, cerita tu cerita saja. Okey, baik. Nampak tak? Inilah dia dikatakan sebagai Tasik Cini. Okey, dan Tasik Cini adalah tempat di mana airnya bertakung dan juga airnya taklah jernih. Sebab dia kawasan yang airnya bertakung. Dan di sini ada tempat-tempat dijadikan tempat penginapan lah. A person liner. Ada orang berak di situ suka tikau je. Macam air tandas, bukan bukan bukan. Okey. So, bukan cikgu the shape. Oh ya ke, the shape. Okey, baik. So, memang ada tempat untuk okey para pelancong datang. Ada buaya kat situ? Tak ada. Ni tak ada buaya. Burung syubil ni sebenarnya adalah macam burung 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 macam burung raja udang sebenarnya. Macam burung raja udang sebenarnya. Burung syubil ni ya. So, betul ke ada darah putih? Kemungkinan besarnya ada. Kemungkinannya ya, betul. Ya, macam hummingbird lebih kurang lah. Okey. Alamak, ini tempat yang sama juga. Kita nak pergi tempat lain. Ada tak tempat lain yang kita boleh turun lagi, iaitu kita mungkin boleh pergi ke satu tempat lain. Okey, iaitu kita nak tengok gambaran. Okey, iaitu di Ya, yeah, betul. Okey. Ini kawasan dia punya resort eh. Cantik. Okey. Ken Hin Travel and Transport Sendirian Berhad. Okey, ada juga yang pergi Tasik Cini kat sini ya. Untuk bermalam di sini. Nak main kat taman? Nak main kat taman. Sudah-sudahlah tu main kat taman. Kan? Macam budak kecil. Okey. Baik. Baik. Cikgu, buaya ada dekat laut ke? Tak, sebenarnya buaya, okey, ada dua jenis, iaitu buaya air masin dan buaya air tawar. So, buaya air tawar memang ada eh, iaitu buaya di sungai-sungai. Sungai kan air tawar. Jadi itu di Tasik Cini. Manakala satu lagi, okey, yang biasa orang pergi iaitu Tasik Bera. Bera Lake. Bera Lake tu kat mana? Air masin tu tepi laut. Air masin tu di tepi laut. Ya, yang ini Sungai Pahang, betul. Okey, Tasik Bera. Di mana kata Tasik Bera? Okey, iaitu di mana kata Tasik Bera? Ini dia kawasan Tasik Bera. Ini pun sejenis tasik juga. Ini pun lagi jelas eh. Ini adalah kawasan okey bersaliran buruk, iaitu kawasan kawasan yang di mana terdapatnya banyak kita kata kawasan-kawasan yang ditenggelami air. Dan di sini kamu boleh lihat okey tentang adanya tumbuh-tumbuhan lain. Kalau buat-buat tahu dia lah. Ya, mati, betul. Dia mati. Sebagai contoh, kalau kita turun kat sini, okey, kalau kita lihat, inilah dia gambaran di tasik, di atas tasik tu. Okey, untuk pengetahuan kamu, pokok-pokok ini, nampak tak pokok yang tenggelam dalam air ni? Ini adalah pokok mengkuang dan pokok nipah. Inilah pokok nipah. Inilah dia pokok nipah, di mana pokok-pokok ini sebenarnya memang hidup di dalam air. Nampak tak air dia? Jernih kau. Okey. Nampak tak? So, ini ada pokok-pokok dia kalau kita lihat. Dalam ke? Ada tempat-tempat yang dalam. Tapi tidak disyorkan untuk apa mengharungi dia kerana dia dikhuatiri ada kawasan-kawasan yang ada lubang dalam air.
Kemudian ada juga binatang-binatang berbisa seperti ular dan sebagainya eh. Jadi nampak tak? Pokok-pokok ni, inilah dia pokok nipah. Okey, yang mana pokok ini memang hidup dalam air. Memang hidup dalam air. Okey. Ini sebenarnya dia bertakung akibat daripada hujan dan juga akibat daripada air mata air daripada perut bumi. Dan sebab itu air-air ini bertakung di dalam ni. Di kawasan ini. Dan kawasan ini dipanggil tasik. Tasik Bera iaitu salah satu kita kata tasik yang terbesar di Malaysia, tasik semula jadi. Kalau banjir, sebenarnya sini tak ada kawasan perumahan ya. Ya, betul. Okey, di tak ada kawasan perumahan dekat sini ya. Nampak tak pokok-pokok dia ni? Ni pokok-pokok. Okey, pokok-pokok mengkuang. Inilah dia gambaran di kawasan Tasik Bera iaitu kawasan Paya Air Tawar. Ni Paya Air Tawar. Okey, baik. Yes. So, kita telah lihat berkaitan Paya Air Tawar. Manakala kita pergi kepada, ngeri nak berenang kat situ. Okey, kita pergi kepada Paya Air Masin. Pokok mengkuang boleh dibuat untuk apa? Untuk apa yang dipakatakan sebagai dibuat apa ni? Tika, tika. Dibuat tika. Tika getah dan sebagainya. Okey, satu lagi kita nak tengok iaitu Kuala Gula. Okey. Ketupat tak? Okey. Kuala Gula Bird Sanctuary ni. Okey. Kuala Gula memang ada Kuala Gula eh. Nama tempat Kuala Gula dan yang dikatakan kawasan yang berpaya. Okey. Wish putih. Putih eh. Kenapa putih? Kalau ikutkan putih ni sebab dia berlumpur. Okey. Dia berlumpur sebenarnya kalau kita lihat. Nampak tak ni? Okey, ini tepi-tepi laut. Tetapi kalau kamu nak tengok pokok-pokok bakau, inilah dia pokok bakau. Ni pokok bakau ya. Kawasan pokok bakau di mana pokok-pokok ini memang sebenarnya dia tenggelam dalam air. Dia tenggelam dalam air. Okey, dia tenggelam dalam air dan ini kawasan ini boleh dikatakan sebagai kawasan yang sentiasa ditakungi air lah. Sentiasa ditakungi air. Hidup. Pokok-pokok ni hidup. Walaupun ditenggelami air tapi pokok-pokok ni hidup. Pokok-pokok ni hidup. Kita zoom. Semua orang risau. Cikgu jangan zoom, cikgu. Risau. Okey. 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 Ya, betul Kobra, memang ada. Memang kita akan pressure juga. Jadi itu yang kita katakan sebagai kawasan-kawasan paya yang terdapat di Kuala Gula iaitu merujuk kepada kawasan-kawasan yang dikatakan sebagai kawasan paya air masin. Ini kawasan paya air masin. So yang sangka tu ikan ke? Ini kawasan sangkar ikan. Kawasan-kawasan sangkar ikan. Nampak tak? Korang ni hebat betul lah. Okey. Baik. So, kita telah lihat berkaitan dengan kawasan-kawasan yang berpaya. So, kita akan teruskan. Okey. Untuk kita lihat di mana lagi tempat-tempat lain yang ada hutan paya air tawar, hutan paya air masin seperti di Thailand, Toh Daeng, Lembah Menam Chao Phraya. Okey, dan juga wilayah Phang Nga dan juga Pulau Pipi. Tak kasihan ke haiwan kalau kita asyik letak dalam sangkar? Sebenarnya kalau kita letak dalam sangkar untuk kita jual. Seperti ikan kan. Okey, di Brazil Pantanal Mato Grosses dan juga Pulau São Vicente dan juga Teluk Santos. Di Australia ada Barman Forest dan Kakadu National Park, Daintree River dan juga Darwin Shore. So, ini banyak tempat. Okey, banyak tempat yang ada kawasan bersaliran buruk. Memang banyak. Okey. So, bila kawasan bersaliran buruk ke bersaliran baik, maka binatang-binatangnya pun berbeza. Baik. So, kita telah lihat okey, perbezaan dari segi apa? Bentuk muka bumi dan juga kita telah tengok saliran yang mempengaruhi
Okey, perbezaan tumbuh-tumbuhan dan haiwan. Cikgu memerang boleh bela ke? Boleh, silakan. Dan tanih. Tanih ni banyak. Tanih ni banyak eh. Jenis-jenis tanih. Tanih dia berbeza-beza eh. Seperti contoh kalau kita lihat. Okey, contohnya tanih. Tumbuh-tumbuhan semula jadi. Ya, yeah, betul. Kena ada lesen, betul. Kalau nak bela binatang liar, kena ada lesen. Mohon kepada Jabatan Perhilitan. Baik. Tumbuh-tumbuhan semula jadi hidup subur di kawasan yang tanah mengikut kesesuaian dan ciri-ciri tumbuhan tersebut. Tak perlu white plant, tak perlu. Tanah ialah lapisan paling atas eh. Tanah tu adalah jenis lapisan paling atas di permukaan bumi yang terhasil daripada dua bahan, iaitu sama ada bahan organik dan juga bahan bukan organik. So, bahan organik ni maknanya terhasil daripada proses pereputan sisa tumbuhan dan bangkai haiwan, manakala bahan bukan organik terhasil daripada proses pemecahan batu-batu akibat daripada tindakan lulu hawa. Lulu hawa tu maknanya proses hakisan lah sebenarnya eh. Proses hakisan. Jadi, setiap bahan yang mengalami proses pereputan dan pemecahan akan membentuk nutrien tanah yang subur dalam bentuk humus ataupun garam galian, dan komposisi bahan inilah yang akan menentukan kesuburan tanah serta kesesuaiannya dengan tumbuh-tumbuhan. Contohnya, kalau kita lihat tanah Chernozem. Tanah Chernozem yang pertama ni, okey, tanah Chernozem di kawasan padang rumput hawa sederhana. Maknanya di kawasan-kawasan seperti di Europe, seperti di Spain, seperti di Jerman, seperti di tu banyak. Okey, kawasan Itali, tu Mediterranean, tu tanah Chernozem. Dan tanah Chernozem ni sebenarnya adalah tanah hitam yang terdapat di kawasan padang rumput yang mengalami iklim step. Kita ada belajar iklim step. Okey. Dan dia sesuai untuk tumbuhan rumput-rumput, bunga-bungaan dan tumbuhan-tumbuhan renek. Renek ni maknanya rendah-rendah eh. Tumbuhan rendah-rendah, renek. Jadi pada musim sejuk, tanah akan membeku menyebabkan rumput-rumput di kawasan step ini mempunyai akar-akar yang pendek je. Contoh tumbuh-tumbuhan seperti big blue stem grass, buffalo grass, okey, big blue stem grass, switch grass. So mostly ianya banyak okey, pokok-pokok daripada rumput-rumput. Dan contoh hidupan liar seperti coyote, bobcat, badger dan juga saiga antelope. Ini kalau nak tunjuk satu-satu ni, lebih baik korang cari. Okey, nanti korang senang-senang korang cari apa itu coyote. Dia sebut macam fox, macam musang sikit. Bobcat ni macam sejenis kucing tapi dia besar. Okey, badger dan juga saiga antelope. Antelope ni, yeah, haiwan paling berani di dunia. Boleh tengok. Okey, di situlah banyak binatang-binatang macam tu. Jadi jangan korang tanya kenapa coyote ni tak ada di Malaysia ke bobcat ni tak ada di Malaysia. Sebab jenis tanah yang berbeza menyebabkan okey, binatang-binatang tu pun tak ada di tempat kita. Itu sebab dia. Ya. Yeah? Dan juga kalau bawa, well, mungkin akan menjejaskan dia sendiri. Ya, yeah, tanah pun kira, betul. Okey. Kemudian tanah permafrost. Yang kedua, tanah permafrost. Dan tanah ini terdapat di kawasan hutan tundra. Kamu tahu tundra ini, ya. Yeah. Tanah ini sebenarnya adalah tanah, right? Okey, baik, dia begini. Okey. Selalu pelajar keliru. Cikgu, apa beza tanah dengan tanah? Tanah ni jenis-jenis dia. Tanah secara umum. Secara umum semua tanah. Okey, tetapi kalau jenis, kalau spesifik jenis jenis tanah itu, kita panggil dia tanah. Tanah Chernozem, kemudian tanah Ardisol, kemudian tanah kita kata tanah laterit. Okey, jadi ya, yeah, tanah itu adalah kita kata dia ada jenis-jenis dia. Tapi secara umum semua itu dipanggil tanah.
Mana nak ingat cikgu nama-nama tanah ni? Sebenarnya permulaan ni memang kamu tak ingat. Tahu dulu. Kemudian nanti kita akan buat nota ke apa semua dan kemudian kamu akan tahu. Akan ingat. Tanah pertempatan tak ada. Tanah ni kebiasaannya nama itu diambil sempena nama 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 saintifik dia lah. Dia bukan kata apa, oh okey itu tanah pertanian, itu tanah pertempatan, itu tanah perindustrian, tak ada. Okey, itu berdasarkan fungsi, bukan. Tanah ni sebenarnya ada jenis-jenis dia. Contoh, okey, tanah Chernozem. Okey, kat mana? Kat kawasan padang rumput, hawa sederhana. Tanah permafrost. Kalau kamu tengok perkataan frost tu, bermakna tanah itu adalah tanah beku. Nampak tak? Tanah beku. Nampak. Kenapa? Kenapa dia beku? Sebab suhu dia yang sejuk melampau. Sejuk sampai ke negatif. Negatif 12, negatif 13. Jadi tanah permafrost ni memang kurang subur. Sejuk dan membeku sepanjang tahun. Menyebabkan hanya tumbuhan yang mempunyai daya tahan yang tinggi sahaja mampu hidup di kawasan tanah ni. Okey, contoh seperti lichen, lumut, kulampair, willow, birch ataupun heath. Jadi ini adalah jenis tumbuh-tumbuhan yang biasanya jenis macam lumut lah, lumut, kulampair, yang akar dia pendek-pendek. Sebab dia dia pun kalau pokok besar-besar kamu tanam kat sini, memang dia tak boleh nak hidup. Sejuk sangat. Sejuk sangat. Dan hidupan liar yang ada pun, iaitu seperti beruang kutub, karibu, musang artik, arnab artik, dan juga lemming. Yes. Beruang kutub dengan beruang related ke? Beruang kutub dengan beruang biasa, dia memang ada kaitan. Rasanya dia sepupu sebelah bapak dia ke sebelah mak dia? Sepupu lah. Tapi sepupu jauh. Sepupu jauh. Okay. Far far away punya cousin. Okay, baik. Okay. Jadi itulah tanah permafrost. Okay, di kawasan hutan tundra ini. Ini contoh tanah permafrost. Di mana kalau kita lihat tanah itu, dia berbentuk lebih kepada macam batu lah. Yeah, cousin far from home okay, yeah, betul. Ini ke sebelah kanan ni tanah Chernozem. Nampak macam okay, boleh tanam lagi lah kan. Okay, rumput-rumput dan sebagainya. Tanah permafrost ni macam tak ada harapan lah kalau nak tanam pokok. Memang tak ada harapan. Okay. Sebab apa? Di hutan tundra. Okay. Baik. Nama mesti habis dia. Tak tahulah tu Ryan. Kemudian, ni tanah aridisol. Okay. Tanah aridisol ni, kita tengok yang ketiga, tanah aridisol. Cikgu, nama pelik-pelik ni cikgu, jangan risau. Kita dah belajar tanah Chernozem, kemudian juga kita telah tanah tanah permafrost dan satu lagi tanah aridisol. Baik, tanah aridisol ni di kawasan gurun yang panas. Kawasan gurun panas ini dilitupi oleh tanah aridisol yang bermaksud, apa maksud aridisol? Iaitu tanah yang kering dan tandus. Macam inilah. Nampak ni? Kering dan juga tandus. Kering kontang. Hanya tumbuhan yang mempunyai akar yang panjang untuk menyerap air dalam tanah sahaja mampu hidup di kawasan ini. Kalau kamu tanam pokok apa, pokok durian ke kat sini, memang matilah. Memang mati. Dan tanah pasir yang kering dan tandus ini menyukarkan pergerakan kaktus boleh, dan menjadikan kehidupan liar di gurun panas ini kurang aktif, terutama pada waktu siang hari. Waktu siang, kebanyakan binatang akan dia tak aktif. Dia diam ataupun dia tinggal dalam lubang. Tetapi apabila waktu malam, baru dia orang keluar untuk mencari makanan. So, itu antara binatang yang aktif di gurun panas. Dan contoh tumbuh-tumbuhan yang ada seperti kaktus, pokok akasia dan juga pokok kurma. Pokok kurma, nak dekat puasa ni kan. Yeah, betul. Cita rasa asli. Yusuf Tayub.
diambil, terpilih daripada buah-buahan kurma yang baik. Yusuf Tayub. Nanti kau orang dengar nanti. Baik. Kemudian aku nak dengar. Okey. Jadilah okey. Macam tu ya. Contoh kehidupan liar yang ada di sini iaitu seperti unta, ya, rusa gazelle, oryx, musang fennec dan juga tikus jerbua. Ini binatang-binatang yang biasanya dia akan, contoh macam tikus, macam musang, mereka akan tinggal dalam dalam lubang waktu siang sebab panas. Waktu malam baru diorang keluar untuk mencari makanan. So itu hidupan liar yang ada di kawasan gurun panas. Taneh Ari di Seoul. Okay. Musang king, musang king tak ada. Musang king tu bukan binatang bang. Musang king tu durian. Bukan binatang. Tak pernah lagi saya nak bela musang king. Tak ada. Orang tak bela musang king. Okey, baik. Jadi itu Taneh Ari di Seoul. Okey. Jadi apa perbezaan tumbuh-tumbuhan ataupun taneh-taneh ini? Okey. Yeah. Whisper. Yeah. Oh, okey. Boleh juga buat eh. Menyertai kelas. Okey, geografi, cikgu Rafi. Cikgu Rafi. Mempelajari geografi daripada okey, bentuk muka bumi. Cikgu Rafi. Boleh macam tu. Macam tak sesuai. Okey. Cikgu. Kalau menanam pokok apple di Malaysia apa jadi? Tak boleh, mati. Saya takut je. Okey. Taneh Chernozem, taneh permafrost tak boleh. Tak boleh. Okey. Dan juga tak, sebab iklim yang berbeza. Iklim yang berbeza, jenis taneh yang berbeza. Okey. Tak, sebab memang just bayangkan kalau kamu fikir secara logik, kenapa pokok apple tak boleh tanam di Malaysia? Pertama, cuaca kita panas. Okey, tak sesuai. Apple kena cuaca yang sejuk. Yang kedua, tanah yang berbeza jenis taneh. Okey, kalau jenis taneh yang berbeza, maka okey, pokok-pokok tu tak dapat nutrien yang sama. So dia tak boleh nak hidup. Okey. Tak boleh. Mak kamu tanam pokok strawberry memang tak boleh tanam. Kalau di Genting Highland atau Cameron Highland mungkin boleh. Tapi kalau Cameron Highland pun dia strawberry. Tak ada lagi apple yang ditanam di di Cameron Highland, tak ada. Sebab dia memang ada jenis tanah yang berbeza. Ada jenis tanah yang berbeza. Ada mimpi ya. Baik. So, kita belajar tentang taneh Chernozem, ada taneh permafrost. Okey, dan juga kita ada taneh Ari di Seoul. Okey. Dan kalau di Malaysia paling banyak ialah taneh Lato Seoul. Ini taneh Lato Seoul. Okey, taneh Lato Seoul. Kenapa dipanggil taneh Lato Seoul? Okey, kalau kita lihat ni, okey, taneh Lato Seoul terdapat di kawasan hutan hujan tropika, maknanya hutan di Malaysia dan hutan monsun tropika. Tekstur tanah, maknanya kita kata sebagai permukaan bentuk taneh Lato Seoul ni, okey, ada pelbagai bentuk. Sama ada dia berpasir ke, dia liat ke atau lembap, dan serta berwarna merah atau kuning. Ini kalau kamu balik kampung, kalau kamu lalu tepi-tepi hutan, kadang-kadang kamu nampak ada kita kata tanah runtuh kan. Dan bila kamu nampak tanah runtuh tu, landslide tu, kamu akan nampak warna dia warna merah atau warna kekuning-kuningan. Kan? Itulah dia taneh Lato Seoul. Itulah dia taneh Lato Seoul yang ada di Malaysia. Dan hutan hujan tropika dan hutan monsun tropika ini okey, tumbuh dengan padat, tinggi dan mempunyai pelbagai spesies tumbuh-tumbuhan. Ya, betul, ada. Betul, Darius ada. So, keadaan ini menyebabkan kedua-dua hutan ini menjadi habitat pelbagai jenis hidupan liar yang bergantung sepenuhnya kepada ekosistem hutan, sama ada sebagai tempat tinggal ataupun untuk mencari sumber makanan. Contoh tumbuh-tumbuhan yang ada di sini ialah seperti pokok jati,
pokok cendana, mahogani, jelutong, dan contoh hidupan liar seperti gajah, harimau, beruang, kancil dan juga cerplai. Nah, cerplai ni macam adik-beradik, macam tupai sikit lah. Okay. So, daripada empat jenis tanah, jenis tanah yang kamu belajar kan, tanah latosol lah sebenarnya yang paling subur. Tanah latosol ni paling subur. Sebab tanah latosol ini yang kamu boleh tanam durian ke, rambutan ke. Okay. So, tanah ini memang kamu boleh tanam dengan macam-macam pokok. Berbanding dengan tanah-tanah lain seperti ardisol, memang tak boleh. Ataupun kalau kata tanah permafrost, lagi tak boleh nak bercucuk tanam. Tanah chernozem, ni boleh lah, tapi pun tak banyak jenis. Baik, apa maksud subur? Baik, ada yang bertanya, apa maksud subur? Subur ni sebenarnya bermaksud, bukan, maknanya subur ni bermaksud tanah yang boleh ditanam dengan pelbagai jenis pokok. Kalau pokok-pokok apa pun ditanam di situ, iaitu tanah itu dia ada banyak nutrien, kemudian dia ada banyak kandungan vitamin dan sebagainya, maka itu dikatakan subur. Dan tanah jenis ini paling sesuai. Okey. Dekat tanah yang tidak subur ini digelar latosol. Okey. Oh ya ke? Okey, tak, dia sebenarnya subur. Okey. Tanah pun ada vitamin. Ada. Tapi vitamin bukan untuk manusia. Vitamin tu untuk pokok-pokok. Jangan kau samakan. Oh, vitamin A untuk manusia, vitamin C untuk manusia. So, maknanya tanah tu, oh, vitamin A untuk kamu. Bukan. Tanah tu ada vitamin A, vitamin B, vitamin C untuk pokok tu. Jangan kau makan tanah tu. Banyak benda lain kau nak makan, boleh makan, kau makan tanah. Kenapa? Aduh. Okay. Jadi, itu maksudnya. Okay. Jadi, tanah latosol ni adalah yang paling subur kerana boleh bercucuk tanam dengan pelbagai jenis pokok. Durian, you name it. D24 ke, Musang King ke, semua boleh. Cikgu, ada yang bertanya, cikgu boleh cikgu buat modul tak so we can buat soalan? Sebenarnya cikgu dah ada modul tu. Tinggal cikgu nak pass kat korang aja. Okay. Betul. Nanti cikgu bagi. Sabar. Okay. Kak Indun boleh tanam durian? Boleh? Kak Indun boleh tanam durian? Okay, boleh, memang boleh. Baik, dua lagi jenis tanah, iaitu yang pertama, okay, kita dah belajar tentang, okay, ingat eh, okay, cikgu ulang balik, korang dengar betul-betul. Kita dah belajar tentang tanah chernozem, kita dah belajar tentang tanah permafrost, kemudian yang ketiga, kita telah belajar tentang tanah aridisol. Dan juga yang keempat, okay, kita telah belajar tentang tanah latosol. Dan yang ini, yang kelima, tanah pozol. Pozol lain macam. Tanah pozol ini kat mana? Kawasan hutan konifer. Iaitu tanah pozol ni nipis, berasid dan beku sebab dia di kawasan tanah sejuk. Contohnya nampak tu. Kawasan tanah pozol ni, ini lapisan tanah pozol di mana tumbuh-tumbuhan semula jadi yang tumbuh di kawasan ini ia mempunyai akar yang pendek dan tidak menercah jauh ke dalam tanah. Maknanya dia tidak masuk ke dalam tanah sangat. Tanah pozol ni nipis dan beku di bawahnya. Dan ini memudahkan hidupan liar bergerak untuk mencari makanan. Maknanya dia tidak mudah untuk kita kata bolos lah. Okay. Dia tak mudah bolos. Dia berasid. Dia berasid. So, pokok-pokok renek yang tumbuh di permukaan menjadi sumber makanan dan habitat pelbagai hidupan liar di hutan konifer. Contoh tumbuhan seperti pokok pine, cedar, birch, fir dan juga spruce. Pokok-pokok yang bentuk kon tu lah. Tanah dia tu memanglah dia bukanlah maksudnya berasid tu asid hidroklorik sampai kau pijak pun dia hakis kaki kamu. Bukan. Tapi dia punya pH tanah tu berasid. Okay. Nama pun pokok pine.
Pokok pine tu apa? Pokok-pokok yang sakit. Pokok pain ni. Pandai kau ya. Ah, pokok pine, pokok pain. Ah, okey. Ah, tak ada, tak ada. pH negatif tak ada. Okey, baik. Okey. Jadi itu tanah pozol di kawasan hutan conifer. Ah, okey, yang banyak di hutan conifer, hutan yang pokok-pokok dia, pokok-pokok ah bentuk kon tu. Ya, yeah, pokok. Okey, pokok sakit hati ya. Ah, okey. Baik. Dan yang terakhir, ah, tanah terra rossa. Ah, terra rossa eh, macam nama kumpulan rock Malaysia. Ah, terra rossa. Okey, tanah terra rossa ni adalah di kawasan hutan Mediterranean, iaitu di kawasan-kawasan di pinggir-pinggir laut Mediterranean. Jadi campuran tanah dia tanah liat dan pasir, dan ah warna dia warna merah atau coklat kemerahan. Ah, sebeben je tanah ni. Ah, nampak ni tanah dia kan, lain macam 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 nampak macam color kunyit pula. Ah kan, color kunyit eh. Ah ya, yeah, betul. Sukar untuk jawab. Ah, okey Cobra, sebab kita tak tahu sama ada dia boleh bertahan atau tidak. Rasanya tak boleh. Ah, berbeza. Tanah terra rossa. Okey, menggalakkan pertumbuhan Mediterranean, hutan Mediterranean. Yang mana terdiri daripada hutan bangkut dan juga hutan pokok tirus di kawasan tanah tinggi. Pokok tirus ni maknanya pokok-pokok yang macam conifer tu juga. Okey. Dan tanah ini juga sesuai untuk menjadi habitat pelbagai jenis hidupan liar seperti rosemary, lavender. Ya, yeah, betul. Laurel dan juga pine. Serta hidupan liar seperti serigala, rusa, landak dan helang. Korang nampak tak ni? Ada pokok-pokok lavender ni kan? Ni kan pokok-pokok lavender ni. Pokok lavender ni kat mana? Kat jenis tanah terra rossa. Ah, dekat mana? Dekat kawasan hutan Mediterranean. Ya, betul. Memang ada pokok lavender. Ah, di kawasan hutan-hutan Mediterranean banyak ni. Biasanya lavender ni banyak di kawasan Europe. Di kawasan Europe, Eropah. Tanah terra rossa lah. Itulah pokok-pokok jenis-jenis tanah dia, Netherlands dan sebagainya. Jadi, okey. Ah, wangi kan? Of course lah, lavender wangi. Ah, jadi okey, kita telah belajar tentang okey, kita ulang balik. Ada 6 jenis tanah. Jenis tanah. Pertama iaitu Chernozem, yang kedua permafrost, yang ketiga iaitu iaitu latosol. Aridisol. Kemudian latosol. Kemudian juga seterusnya iaitu apa? Okey, seterusnya iaitu terra rossa, dan sebelum terra rossa apa? Sebelum terra apa dia? Pozol. Pozol. Ah, pozol. Pozol dan juga yang terakhir iaitu iaitu terra rossa. Cikgu tahu korang akan aduh macam mana nak ingat ni. Don't worry, sebenarnya cikgu ada nota. Tinggal cikgu nak lepaskan pada kamu je. Belajar dulu and then baru cikgu bagi nota. Tak belajar lagi takkan nak bagi nota. Kan nanti korang lupa. Alah, bukan cikgu tak tahu, korang perangai korang. Kan, dah print-print out, lepas tu cikgu saya lupalah bawa nota. Saya mana entah cikgu nota. Ah, itulah korang. Ah, kan. Ah, jadi so sebab tu belajar dulu. Kemudian baru bagi. Ah. Mana ada marah, tak marah, suka. Nampak tak suka ni? Ha. Nampak tak gembira ni? Alah. Kan? Ha. Gembira. Ha. Aha. Mhm. No. Mhm. Mhm. Ya Allah, selamatkanlah aku.